Empat. Empat detailing cuci kereta. Dia dekat top di kaki lah. So, diorang ni guna chemical guys. Nama siapa bang? Wan. Wan. Boleh eh? Ambil gambar sikit. Boleh. Jangan ambil petang dari KL. Dari KL. Zip lah nama tempat pertama tu. Yang best-best kat KL. So bagi tahu si Fish tadi, dia bilang, okay, nanti sini sampai tengah hari. Tengah hari dia bilang. Ya, itu lah. Bila ni? Wah, detail lah. Shampoo, dressing, cleaners. Macam-macam warna. Cover. Biasanya berapa? Berapa ringgit? Sini cuci kalau biasa kalau medium, small. Large lah. Biar ada tiga jenis lah. Small dalam RM15. Kalau medium RM20. Kalau yang large RM25. Large tu seperti? Large tu seperti macam Arza, Banza. Kalau medium ni macam Proton, Mira. Benda macam kancil, kecil lah. Yang kecil tu yang paling kecil punya lah. Ramai bang yang buat detailing dekat UK. Boleh lah. Geng-geng auto show ke, geng-geng racing ke, auto show lah. Geng-geng. Apa tu macam? Haa, cuma. Boleh eh? Best juga. Ni dia punya accessory shop. Alamak. Ini untuk dijual juga. So, chemical brothers local brand sini ke atau import ni? Los Angeles ya. USA kan, USA. Boleh cium bau ah. Polis kereta. Okay. Oh, champion. Bukan, itu apa yang photoshoot yang dulu, yang sponsor cuci. That is before everybody. Wet body biasa ya. Agent sudah tapau semua ni. Tidak boleh orang lain cari makan ni. Oh, dia orang favorite Nadi ni, deep dish. Ni kalau beli-beli ni, pasangnya di mana? Boleh juga patah. Boleh. Oh. Accessories lah. So maksudnya so location dia ni lah. APnetics Auto Zone lorong cyber square tu. Oh ni naik ni Rizka ni nak pasang Pak tu sponsor. Hello. Hello. Hi. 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 Hello. Hi. Chris lah. Hi. So oh, yeah. Motor rumah.
Nah, datang dong, datang. Kalau visit, that's good. Yang first time di Sabah yang shoot yang motosport ya, yang demo. Foto nak ya? Bukan, Galeri Kereta Network sama Aerodyne. Tidak masih eksis gitu ya. Boleh. Yang datang first time mau tahu motosport Sabah lah. Kan ya bos? US ya? US. Macam dia punya price wise untuk commercial okey kah? Price-wise, commercial, more or less Maguire's lah. Sama Maguire's. Maguire's. Tapi yang ni datang dengan packaging yang stylo-stylo kan? Stylo, so in terms of kalau mau jual sebetulnya. Oh ya kan? Okay lah. Okay, market quite good no? For, oh ya kan? For macam kawas, dia pakai ni barang ataupun banyakkan macam auto show punya personal yang beli sendiri? Ke public pun beli juga? Sama lah, public. DIY dengan chemical guys, dia ambil pekal juga kan? Ambil stock banyak-banyak juga sekali. Tapi mostly kami stock up di Thailand. Macam shampoo saya ni. Semua cantik macam shampoo kan? Ya, cantik gila. Okey lah, ramai lah. Okey. Ambil dari Thailand. Kami Thailand. Dan turun di KL. Okey. So KL is meant for distributor. Malaysia. Kenapa tidak ambil direct dari Thailand? Memang begitu dia punya route. Oh, dari dia US punya lah. Distributorship lah. Itu US Thailand letakkan. Okay. So, we do it right now. Kami punya event di Thailand, really? Kita kat Thailand, April. Early April. Kami launch di Thailand juga. Next is Brunei, 17-18. So, 17-18? Ya, dah show kan? Bridex. Di Borneo Custom. Sama. Sebenarnya member pun di Brunei nanti open ke Philip Chow. Oh, Philip Chow guys. Chemical guys juga. Chemical guys. Saya tahu dia ada verifier sama Q7. Mau visit dia punya kedai lah nanti. Sama. Sekian malam.